Jangan lupa subscribe Baik Punyalah channel. Nak buat review. Ni saya ada jual air kelapa laut. Air kelapa laut ni memang ni 500 ml 500 ml. 500 ml. Lepas tu kita datangkan dia dengan pack kecil dan pack yang 1.5 ml. 1.5 liter. Okey, 1.5 liter kita jual RM8. Yang ini botol kecil 500 ml kita jual RM3.5. So orang yang berdekatan dengan kami, area Kelang, Kuala Selangor, Shah Alam, Banting, okey, yang mana nak rasa air kelapa laut ni, boleh hubungi kami di nombor tertera sini. Dan jangan lupa kita minum orang kata produk yang berkhasiat, terutama musim Covid, musim demam, musim sesama. Ni hujan-hujan kan, cuaca panas, memang sesuai untuk ni. Okey, terima kasih. Okey, bye. Assalamualaikum. So kita hari nak buat review. Ni saya ada jual air kelapa laut. So kita di kawasan Kelang. So kita kenakan dia air kelapa laut Kelang. Air kelapa laut Kelang. Okey. Okey, mana-mana yang you all duduk Kelang, Shah Alam atau area Selangor yang berdekatan dengan saya, bolehlah kita order dengan 016-237-0791. Okey, ini air kelapa laut ori. Pati ni dimasak dengan lama. Dan okey, ini tak ada pengawet so tahan dalam masa 1 minggu macam tu. Okey, kalau macam kita tahu air kelapa laut ni juga banyak kebaikan dia, terutama untuk mengurangkan panas badan, melegakan batuk, sesama. Okey, dan baik untuk kesihatan. Dan ada juga testimoni customer kita yang gastrik dan sakit perut, boleh minum air ni. Dan orang kata insya-Allah boleh, kita usaha, Allah yang menentukan ya. Semua kita yang area Kelang, Shah Alam boleh dapatkan dengan saya air kelapa laut. Nombor 016-237-0791. Okey, ni kandungannya pati kelapa laut, air yang ditapis, gula merah atau gula Melaka. Okey, yang dimasak lama lepas tu kita ada, ini saiz dia adalah 500 ml. Kita juga ada jual, ini harganya RM3.5, RM3.50, tak termasuk COD Kalau kata yang botol besar 1.5 kita jual RM8. Okey, siapa-siapa yang area Kelang, Shah Alam, Banting yang nak order, boleh order dengan kami. Tapi kena order awal lah, sebab kita nak buat fresh. Kita tak nak buat stok banyak-banyak dan biar simpan-simpan. So kita nak yang fresh Okey, siapa yang nak order, boleh order dengan kami di Kelang. Orang Kelang, Shah Alam, Banting yang boleh datang sini. Cuaca panas, musim-musim Covid ni memang sesuai sangat lah air kelapa laut ni. Nak orang kata kadang kita sesama, batuk kan, sakit tekak. Ada testimoni kita, customer kita ada yang gastrik kan, demam, semua lambat baik kan. Musim-musim hujan, musim panas, bulan puasa, memang sesuai macam ni. Nak bagi anak-anak daripada umur, orang kata air kelapa ni memang terkenal lah. Memang air kelapa laut lagi hebat lah, dia punya kegunaan, dia punya kebaikan dia. Okey, cuma susah nak dapat. Stok dia memang susah nak dapat. Buah dia pun payah nak dapat. Proses dia pun lama. Tak sama macam yang air biasa, boleh potong biasa je. Yang ni kena dimasak semua. Okey, all, kalau berminat boleh hubungi saya 016-237-0791. Jangan risau, yang penting bersih dan halal. Bye. Okay, mana-mana yang nak dapatkan air kelapa laut tadi kan, boleh hubungi nombor yang ada dekat sini. Okey, korang jangan lupa subscribe Baik Punyalah channel ya. Jangan lupa dapatkan air yang bersih, yang penting halal dan berkhasiat. Okey.
Jumpa lagi. Bye.